Hello, hey, what's up guys? Okay, hari ni aku nak try ajak hampa macam mana kita nak refill wiper fluid ataupun air sabun wiper dekat dalam kereta hampa. Okay, first thing kita kena beli ni wiper fluid ni, aku beli dekat kedai RM2. Lepas tu kita check kita punya air kan, tengok ada kosong tak. Kalau macam ni kosong, sebab tu aku beli, aku nak tambah lah. Nak tambah, okay. Aku beli botol ni dekat kedai RM2. Ada RM2. RM2 dapat 2 lah, RM2 dapat 2. So ni aku try botol dulu. Okay, first thing kita tuang bagi habis botol ni sampai habis kita tuang. Okay, lepas tu bila kita dah tengok sebab air ni pekat, kalau dekat instruction tu dia kata kena tambah air. So aku pun tambah air lain. Aku tambah air tu kira sampai penuh lah kot dia punya tangki tu kan. Ni kira ni aku isi sebotol ni, lepas tu aku tambah lagi 2 botol air pipe untuk air wiper ni lah. Isilah sampai penuh. Okay, bila dah penuh nanti kita tengok dia dah ni lah, buih-buih dia tu sampai hujung lah, sampai terkeluar. Tu kira maknanya dia dah nak penuh. Tapi kalau penuh sangat pun tak elok. Dia takat nampak buih tu dah okey dah. Okay, good luck. Ni adalah tips yang mudah untuk hampa. Okay, selamat mencuba.